dia tu, bahaya dia. Baru Nila hapek wah. Hilang kat luar tadi eh. Pergi kat luar apa?
Banyak Nila dalam tempat tu. Lubuk awak benar. Nila yang mudah itu banyak tu. Oh, banyak. Ya, sebab dia.
dia. Usah sikit dulu, usah sikit. Ambil gambar sikit dulu. Kaki dia tak ada. Air. Ha, terang dia air. Cabik kuih dah mah. Sekejap, balik-balikan. Ha, dah. Dah mah. Thank you.
Pas galak saya sentir nanti. Thank you.
Terima kasih.